Oh, dia tengah pegang kapak. Seram, eh. Aku boleh block dia. Terpaksa kau kata ni last game kan. Sebab bila dia nak buat. Oh, sorry. Kacau. Allah. Berturut-turut lah pokok. Anjing tau. Silap, patutnya Faruk sekali. Apa legend tu? Aku nak save satu minit tu je. Aku dah save. First time berfungsi.